Toker satu kali dia. Haa, dia ada ni lah. Dia cantik baju raya dia lah. Warna, warna biru. Cantiknya baju raya. Oh, cakap orang putih. As you get older, you will realize family is the most important thing. You can cut. Ush, macam-macam. Penat lah macam baca orang putih ni. Apa ni? Safi pandai orang putih eh. Gak bisa bahasa Inggeris. Tapi ya. Pakcik nak nyungkit. Nak nyungkit. Benzek ni bukan capi eh. Haa, capi. Dua semua dah jadi air dia macam pakcik dah. Sedap lah dia spam dekat sun. Punya bayangan. Pakcik, pen... capi pakai pen ni. Ha? Capi pakai pen ni? Capi memang. Farah yang pakai Johid lagi. Hero sama lagi. Ini yang biasa pakai hero tu. Kalau hero tu tak biasa tak apa, cok. Macam pakcik, pakai hayar. Kita pakai burung. Karina yang minta di pro ke pakcik? Pro lah. Kita sekarang tengah try hero ada, baru. Ada di, ada di long. Itu lah, cok. Dah kecil ni, burung ni. Ha? Burung mana? Biol lah kecil. Nak besar-besar buat apa? Menyakitkan je. Cik kena buka tu. Menyakitkan apa je? Dia miau-miau mana? Ambil ni miau. Asal level tak nak tinggi lah. Ini minat. Ni boleh tahu apa? Haa, Waldo. Pakai apa? Pasha, Pasha. Tanya Nemo. Tak lepas lah anak. Jangan. Nemo, pakai apa Nemo? Mana? Suyu. Apa? Kasung mana? Buat list farm base, mana dia? Hantar. Cuk. Pakcik, relax pakcik. Weh, pakcik. Nak bayang. Aduh. Puas lah. Burung ke bebek yang kecil? Itulah dia. Budak-budak memanglah. Zairul. Eh, Zairul ni. Eh. Ya. Kenapa boleh pergi sana? Eh, miss. Ya. Apa cik, dia ambil cik, pakcik. Perlu ada nanti, pakcik. Oh, kita slice ke situ. Lepas beli kasut mana, beli apa? Beli ni. Why? Mana Waldo? Hilang ah. Waldo tengah atas. Menuntut ilmu. Lin, suruh Lin kat atas. Astaga. Anjoy, pakcik kena baling tu. Itu dia. Ya Allah, 1800! Saya sambut tidur dulu pakcik. Banyaknya! Ya Allah, tidur lagi. Delay lah! Wah, cepat! Wey, cepat! Syafi, pakcik sedih. Pakcik main-main. Pakcik tak berjuang betul-betul. Baiklah. 1800, cok. Nangis pakcik. Pakcik akan buat betul-betul. Selamat tidur. Nak pakcik nyanyi lagu tak? Tidurlah. Aduh, tertekan lagi. Tidurlah, wahai Syafi'i. Tidurlah, wahai Syafi'i. Alamak, alamak. Weh, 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 weh. Alah, kenapa dia orang rakus sangat pakcik? Yes. Nanti, tak ada. Syafi'i, yes. Banyak ni yes. Syafi'i. Esok pakcik beli bihun goreng. Sarapan ya. Sini bihun goreng sedap. Pakcik nak tidur lah, ada lagu ni. Lagu apa cok? Mek sini lagunya. Rasa cinta. Ah!
Astaga. Pakcik start live sejak lahir. Tak percaya ke? Karina tu tadi jahat ke pakcik? Tak jahat, dia baik Syabil. Dia perempuan yang baik. Rasa cinta, rasa cinta udah dingin. Kita tak nak pergi lagi. Kita tombak. Ikir juga dong. Tambahlah apa ni. Yo, lain-lain. Ui, lasi. Masih baik. Cepat suka dia ni. Weh, Allah. Tada. Masih. Oh. Astaghfirullahalazim. Pakcik, macam orang Kuala ke? Macam orang Kuala. Pakcik orang Kuala Kangsar. Kenapa, Cok? Oh my god, hey. Apple! 1,800. Pakcik dapat 1,800 lah, Cok. Astaga, korang. Rasa macam-macam makcik nak tidur lah. Boleh tak nak tidur? Memang terlahirkan tak lima. Pakcik nak print lah. Nak ambil gambar jap. Yang bagi-bagi pakcik banyak-banyak star ni. Pakcik nak print. Kepadamu kekasih, aku berserah. Eh, Mia dah tidur, Mia? Dia dah main. Dia itu. Kenapa Mia ala-ala senyap je? Sengaja aku tahu. Kalau dia... Apa tadi curi ke Bali? Bali. Gila. Dia kejarnya aku macam tu. Biar betul hidup orang Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Eh, tu Kuala Kangsar. Ya, yeah, orang Kuala Kangsar. Kuala Kangsar. Orang berak lah, yuk. Pakcik Nemo suka KS Maniac. Orang baik-baik. Ay, serius ke Nemo macam tu? Ha, Nemo? Mana ada? Cucu Samosa kata kamu asyik KS Maniac orang. Cucu di Maniac Miao Pakcik. Serius? Maniac Miao. Miao Pakcik Maniac. Jarang-jarang berlaku. Ya Allah, macam itu Nemo kerja dia. Mana ada? Tombak Miao dah pergi lah. Why tak ada pula Miao? Selamat sempat bagi blual. Tengah CD, Cok. Astaghfirullahalazim, 7 kali, Cok. Big on. Tak boleh pakcik, tak ada kombo. Pakcik sedap juga nama ni. Dia sayang pakcik, baru kena. Terima kasih, Afizakwan. Pakcik, botakkan Nemo macam Val. Eh, kalau Nemo botak, kesian dia. Dia tak handsome dia, kan? Dia handsome berambut panjang. On the way panjang lagi. Tu lah, macam zaman ni, Cok. Rasakan panas berpanjangan. Allah. Syuk. Kenapalah jauhik tu songkit-songkit aku. Modaliti. Banyak beri, banyak merimis, mengundang. Uyo, uyo capek, dahsyat capek. Dia freestyle je. Tengok pakai venue mana cik. Betul juga eh. Dia tak ada dari skor, tak tahu. Dia tak tahu dah tu, Cok. Maafkanlah dia. Pakcik pun sama guna ayah. Tambah balik. Pakcik guna ayah sebab baru 2 kali. Baiklah, pakcik. Pakcik teringin. Sebelum pakcik tidur, nanti pakcik teringin-ingat.
Pakcik nak satu je kill, tak banyak pun. Pakcik tunggu, bila dah low pakcik ulti. Baik. Astaga. Dia asal campak pakcik je cok, dekat dalam tower. Bagulah botak balik Mekah. Ay. Alah Nemo handsetnya datang dari jungle. Oh, nasib baik kena cok aplikator tu. Manusia bush. Cucu Samosa kata Nemo handsome sebab janggut. Betul ke dari janggut? Bagi hilang. Eh, gantian ni Cucu Samosa ni. Tolonglah nak satu kali je kill. Tak banyak pun. Ah. Ha ha. Allah tak ada di kill juga. Aduh. Aduh, hai, apa nak jadi? Pak cik nak ambil gambar lah yang pak cik dapat 1500 ni cok. Hari ni Kak Pen bagi pak cik apa? 4500. Itulah dia. Buat banyak. Itulah dia. Masih macam nak cium kat pen. Kau tolak. Macam mana? Ah. Mati cok. Pakcik akan tahan lot. Ada Hassan pakcik, tak boleh hati terus. Pakcik tak, pakcik mati je. Astaga, sulung dengan tu. Pakcik tak, saya tak pernah dengar Nemo carut pakcik. Haa lah, dia tak pernah. Dia orang yang baik lah. Sama macam Miao. Ha? Serius lah Miao, sama wey macam Nemo. Astaga. Macam tak sama je. Kenapa? Okay. Aduh. Masuk ikut Facebook tak tahu macam ni nak beli supporter. Kenapa cok? Tak apalah, kamu kan belajar. Belajar dah habis dah tu. Kamu belajar cok. Budak-budak belajar bila duduk rumah tak ada apa-apa pun tak apa. Dah lah orang skor fat 15 level cok. Siapa lagi tak kena stun? Kalau kena stun saya mati. Ya Allah. Terjadi cok. Enemy farm tinggi betul. Oh macam tu. Oh dia angkat. Ah macam tu. Baru dah pakcik tahu. Yeah. Dia ambil bayang-bayang dia. Haa. Alang-alang tu. Serak mati. Mati. Baru dah pakcik tahu. Oh, pakcik tahu dia ambil bayang-bayang dia. Dapat tak kena skin. Lari dulu, cok. Balik. Weh, pakcik dapat dapat ni lah, cok. Dapat apa, buff. Bangar tombak, mati. Weh, sikit lagi. Nasib baik dapat dia kuat. Buff lah, cok. Ya Allah, tepat je. Kena pula. Oh, lalu depan mata, cok. Boleh tak kena cara, boleh tak kena ni, aduh. Benda perigi lah. Aduh, dia nak panah, pakcik. Pakcik gerak. Aduh. Tak boleh kejar lah tadi, tak hati. Tadi nak execute tapi tak boleh. Tapi ramai cuba. Ha? Cuba apa tu? Merampas. Oh, Nemo tu sipu kamu. Serius ke Nemo? Kosong.
satu-satu teruknya. Selalu 0.50. Hari ni 0.12. Kira ada improvement. Acik dah nak subuh. Haa, nak subuh. Yelah, kita tunggu subuh lah ni. Habis Zul. Habis lah. Kalau dekat Sabah Sarawak tu dah subuh dah. Ya Allah, kata aku. Miau, miau. Bantai pakcik. Sampai hati miau. Triple cage. Woi! Enak. Mana tak ada lagi? Ngelek-ngelek, ibu tak. Oh, tadi pakcik dah pun rasa beli miau. Lawak kenapa? Ya, sebelum ni 0.50. Yang ni dah 0.13. Kira ada kemajuan lah tu. Awak kena tahu sebelum tu pakcik 0.90. Siapa ajar pakcik gaming? Viewer pakcik lah. Kenapa Fizul? Yee, sulung lagi sikit. Alamak, waduh. Waduh. Tak ada lari. Sungguh dah mati ni. Sabar Cong, pakcik ada. Jangan cakap kalah. Pakcik akan kita menang. Apa ni, pasal tak ada bakat. Pakcik akan dapat satu kill. Percayalah. Mana pakcik? Lock lah pakcik, ada lock pakcik. Astaga. Satu kill, terus mati nanti. Cacat dinding. Dia macam belajar maths 0.50, 0.90 ni. Ha, macam tu lah. Ha, alhamdulillah, 0.13 je. Itu pakcik sangat-sangat. Rasa ya Allah, seronok sangat. Selalu pakcik dapat 0.50. Hari ni 0.15. Gila lah. Satu kit tak ada pakcik. Ha, 0.15. Sebelum ni 0.50. First time pakai Gushin dapat K6 okey lah. Mana? Okay. Coklat juga.